Ang geng yang ditumpaskan adalah geng Ilenggo Magna. Jadi untuk malaman tuan-tuan semua, pada 13 Januari 2021, pihak polis bahagian siasatan jenayah daerah IPD Sentul telah melaksanakan oblejang dengan membuat beberapa serbuan dan tangkapan berkaitan dengan curi kenderaan. Hasil serbuan yang dijalankan, pihak polis telah berjaya menahan dua lelaki India yang berumur 35 tahun dan 50 tahun di Lembah Kelang. Dan susulan dari tangkapan tersebut, pihak polis telah merampas 11 buah kenderaan curi dan beberapa barang lain seperti berikut, iaitu 4 buah lori, 4 buah van, 3 buah kereta, 2 buah generator dan 40 unit skrin komputer jenama Acer. Anggaran keseluruhan rampasan adalah RM120,000 Malaysia. Jadi kesemua kedua-dua tangkapan ini mempunyai banyak rekod lampau, iaitu jenayah dan dadah. Hasil siasatan yang dijalankan, modus operandi kumpulan ini adalah mencuri kenderaan di kawasan perumahan dan kawasan perindustrian. Kenderaan yang dicuri akan diletakkan di tepi jalan kawasan yang terpencil dan kemudian akan dileraikan, dijual dengan komponennya kepada mana-mana orang yang memerlukannya. Jadi kenderaan-kenderaan yang ditinggalkan, nombor plate ataupun nombor pendaftaran tidak ditukar. Ini bermakna geng ni amat selesa lah dengan perbuatan mereka, dan mungkin banyak kenderaan yang dicuri, mereka tidak sempat untuk menukar nombor plate palsu. Dalam tempoh Januari hingga Februari, dalam tempoh 2 bulan ni, Disember 2020 dengan Januari 2021, sebanyak 11 kenderaan telah dicuri. Bagi bulan Disember, 3 buah kenderaan. Manakala bagi bulan Januari, 8 buah kenderaan yang dicuri ya. Sehingga satu hari bulan 1 sehingga 13 hari bulan 1. Jadi saya tengok MO mereka, selang 2 hari curi sebuah kenderaan, selang 2 hari curi sebuah kenderaan.